Barang-barang kes yang kita akan musnahkan ini adalah barang-barang kes daripada tahun 2012 hingga 2018. Jadi keseluruhan unit barang kes yang kita akan musnahkan adalah sebanyak 7,628, di mana pecahannya adalah sebanyak 7,383 merupakan komputer ataupun mesin kotak, 223 mesin simulator dan 22 tab dan juga handphone yang akan dimusnahkan. Jadi daripada keseluruhan barang-barang kes yang akan dimusnahkan ini adalah melibatkan 640 kertas siasatan yang dibuka di bawah Seksyen 4B, Bracket A dan juga Seksyen 6 Akta Rumah Judi Terbuka.